Hari ni saya nak buat pemegang cap lens kamera guna 3D printer. Sebelum ni saya ada masalah. Setiap kali saya nak guna kamera saya tak tahu nak letak mana cap ni. Jadi hari ni saya nak buat pemegang yang boleh pegang cap lens kamera tu. Macam biasa, saya mulakan dengan ambil dulu korang cap tu. Kemudian saya buat model 3D dekat dalam iPad. Kali ni saya buat design simple-simple je. Jadi bila design tu siap dah, macam biasa saya akan masukkan 3D file ni dekat dalam 3D printer. Kemudian print design tu. Untuk design ni kita boleh tengok saya ada buat beberapa diameter berbeza sebab saya ada 3 lens dan semua tu ada cap hot size lain-lain. Jadi untuk design kali ni saya nak buat supaya dia boleh pegang 3 size cap berbeza tu dekat dalam satu design saja. Jadi bila saya puas hati dah dengan hasil dia, saya masukkan strap kamera tu dekat dalam design ni. Dan sekarang saya bolehlah guna dia dengan kamera saya. Jadi sekarang bila saya nak ambil gambar, saya boleh letak je cap